Okay, saya tak pasti buku surat berapa tapi boleh tengok yang ada gambar gajah tu lah, gambar jatuh gajah jatuh bangunan tu kan. Saya tak logik je gajah tu atas bangunan kan. Ada orang tak ni? Cuba buka sikit kamera awak tu. Oh, wah, semua nyorok. Hello, hello. Ada puan, ada. Ada puan, ada. Okay, saya start lah. Okay, assalamualaikum. Selamat pagi. Salam sejahtera. Dan semua Muslim kan? Tak ada yang Muslim ke lawan ni tak? Tak ada puan. Semua Muslim kan? Ya. Yeah. Okay. So, hari ni saya nak sambung sikit berkenaan dengan free fall. Jatuh bebas. Okay. So, saya tengok latihan yang awak buat minggu lepas, so rasa rata-ratanya ramai yang boleh buat kinematik. Okay. So, hari ni saya nak masuk free fall lah. Okay. Free fall ni perkara yang ketiga lah dalam retinal lah. Nombor tiga. Nampak kan slide saya? Okay. Free fall ni yang ketiga. So, yang terakhir nanti hari Rabu saya akan masuk non-uniform lah. Okay, so untuk non-uniform ni tolong belajar balik differentiation dan juga integration eh. So tengok-tengok lah silap-silap balik. Integration. Okay. So pembezaan dan juga kameran. So itu untuk hari Rabu nanti. So hari ni saya nak masuk free fall. Okay, free fall ni adalah jatuh bebas. Okay, dalam bahasa Melayu-Melayunya adalah jatuh bebas. Okay. Free fall, jatuh bebas. Okay, so untuk free fall ni, dia cakap object fall to the ground at the same rate because acceleration due to the gravity is the same for all objects. Okay, so maksudnya pecutan bagi objek yang jatuh, okay, acceleration dia adalah nilai gravity lah. Okay, is the same for all objects. Tak kisahlah awak jatuhkan gajah ke, awak jatuhkan semut ke. Okay. Pecutan dia tetap sama iaitu 9.81 atau 9.8 lah. Biasanya kita guna 9.81. Okay. Yang jatuh ke bumi tu memang 9.81. Okay. Pecutan dia tak akan berbeza. Atau dengan lebih kata mudah lagi. So saya akan gantikan A. Tukar pen jap. Okay, A sama dengan G sama dengan 9.81 lah, 9.81. Okay. A ball thrombatically upward rise to a maximum height and then fall to ground. What the ball acceleration and distance, blah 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 blah. So, ini awak baca lah. Blah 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 tu awak baca lah. Okay. So, setiap benda yang jatuh ke bawah, okay, yang jatuh ke bawah, nilai A dia adalah G sama dengan 9.81 dan bila dia jatuh ke bawah, so macam awak baca graf lah kan, kalau awak baca graf paksi Y ke atas adalah positif, ke bawah adalah negatif. So kat sini kena letak negatif 9.81. Okay, acceleration ke velocity ke yang jatuh ke bawah nilai dia adalah negatif eh. Okay, kalau dia bergerak ke atas, ke atas contoh macam ni lah. Dia adalah positif untuk G dan positif untuk V. Okay. Boleh faham tak? Boleh? Macam mana apa? Okay. Contohnya saya bagi contoh lah eh. Sekejap. Buka pen sikit. Okay, contohnya saya ada baling barang daripada bangunan ni. Saya ingat bangunan saya. Okay, bangunan tu contohnya saya baling barang daripada atas turun ke bawah. Saya ingat. Okay, so yang ni bergerak ke atas. Okay, so bila dia turun ke bawah tu dia bergerak ke bawah kan? Okay. So yang bergerak ke atas, masa dia naik ke atas, okay, sebelum dia jatuh tu, nilai velocity dan juga nilai graviti dia adalah positif. Positif. Turun ke bawah,
nilai velocity dan juga gravity adalah negatif. Okay. So G ni macam biasalah, gravity 9.81, negatif 9.81. 9.81 positif. Boleh? Jawapan. Boleh? Eh, so yang naik ke atas positif, yang turun ke bawah negatif. Macam awak baca graf lah kan. Kalau part C Y ke atas dia adalah positif, part C Y ke bawah dia adalah negatif. Okay, kalau sebelum ni awak buat lukisan rectilinear, okay, dia part C X saja, betul? Okay, awak buat rectilinear dia part C X kan? Betul tak? Betul ke tidak? Ya. Yep. Okay, kalau rectilinear dia adalah part C, X. Ha, kan macam ni kan? Okay. Yeah. So kalau untuk free fall dia melibatkan atas dan bawah lah. Okay, part C, Y. So ke atas positif, ke bawah negatif. Okay, boleh? Boleh faham macam tu? Boleh. Okay, seterusnya. So kita nak tengok pada rumus perbezaan antara free fall dengan linear motion. Okay, yang ni saya buat free fall. Okay, beza antara free fall dan linear motion. Kita tukar sikit dia punya rumus. Okay. Yang A ni kita ganti G lah. Okay, V sama dengan V naught plus G T. Okay, kemudian S ni kita gantikan dia sebagai delta Y sama dengan setengah V naught plus V darab. Okay, kalau sebelum ni awak buat. Kemudian kita ada delta Y sama dengan apa tadi? V naught T tambah setengah V naught T tambah setengah G T kuasa 2. Kemudian kita ada V kuasa 2 dengan V naught kuasa 2 tambah 2 A delta Y. Kemudian delta Y sama dengan V T tolak setengah G T kuasa 2. Okey, di mana ya? Ya, segi tiga tu total kan? Total. Kejap. Okey. So di mana G adalah gravity. Okey, nilai gravity adalah 9.81 meter per second. Okey. Kemudian delta Y ni adalah Y F final tolak Y initial. Y tu maksudnya paksi Y ni. Okay. Paksi Y lah. Contoh initial dia, initial tu biasanya bangunan kosong lah dekat ground. Okay, contoh bangunan ni 100. So tinggi bangunan 100. So kita akan dapat kosong tolak 100 lah kalau dia baling daripada atas. Kalau dia baling daripada atas, yang atas ni akan jadi Y initial, bawah akan jadi Y final. Formula ketiga nak nampak ni, VOT ke? V kuasa 2 ni? Atas sikit, VOT plus 1 per 2. Ni, follow yang ni je, yang sebelah dia tu. Follow sama dengan ni je, okay. Cuma S, awak ganti delta Y. A ganti G. Tulisan saya tak cantik sangat . Boleh? Nampak tak? Boleh. Ya. Tinggal tambah. Okay, tambah. Pen lain. Okay. Okay, dapat tak rumus tu? Boleh tak? Boleh pun. Yang lain boleh? Syami boleh, Syami? Ada Syami? Syami bin Abdul Malik. Gambar tepi pantai tu. Boleh tak, Syami? Mic dia rosak. Okay, boleh? Ya, nak tanya formula pun. Untuk formula ni, perbezaan dia awak tukar A tu. Okay, tukarkan A kepada G. Okay, yang ada A, yang linear, tukar kepada G.
graviti. Kemudian S tukar kepada delta Y. Ha, itu je beza dia. Yang lain sama. Okay, siapa yang guna gas yang tak ada nama tu, tolong macam biasalah, tolong WhatsApp nombor nama awak lah. Okay, siapa yang guna nama selain daripada nama awak tu, tolong WhatsApp saya nama sebenar. Okay, boleh? Ada soalan tak? Boleh saya teruskan? Boleh. Okay, so saya nak masuk kepada example. Okay, dia punya teori tak banyak pun. Okay, dia punya teori tak banyak pun sebenarnya. So ini tak sampai sejam habis dah kelas. Okay. Sikit je. Terus masuk kepada contoh. Saya kecilkan sikit. Okay. So example tu ada dalam nota awak lah. Okay. Example tu ada dalam nota. Soalan example tu. So apa yang dia tanya. Kapan sikit. Okay, so apa yang ditanyakan kat situ, a particle released at 150 meter height. Okay, so maksudnya dia particle. Okay, ada benda yang dilepaskan daripada bangunan 150 meter. Okay, 150 meter ni Y initial lah, okay. Sebab dia start from rest. Okay, bila start from rest, dia punya V dia adalah V initial sama dengan kosong. Yang ni Y initial sama dengan 150 meter. So dia suruh cari, dia ni the time taken to reach the ground and the velocity. Okay, so dia nak tahu berapa berapa masa time taken dan juga velocity sama dengan berapa. Okey, dua benda tu. 15 tu Y ke? Y kosong. Y. Tinggi bangunan. Okey. So kalau dah bentuk gambar rajah je, saya lukiskan. Saya lukis sikit. Okey, ada bangunan. Okey, ini bangunan. Okey, kemudian ada ground, ada tanah. Okey, tinggi bangunan ni dia cakap 150. Kemudian ada orang kat atas ni, orang lidi kat atas tu. Bunuh diri. Dia lepas dia lepaskan bola, dia tak bunuh diri, dia lepaskan bola. Daripada rest. So boleh cakap daripada rest V dia adalah V naught dia adalah kosong. Kemudian dia jatuh sampailah kena tanah nilah. Okey. So bila kena tanah ni, Y final kita adalah kosong lah. Okay, bila sentuh tanah, dia adalah kosong. Okay, so jarak dekat atas ni, Y initial, masa dekat atas dia adalah 150. Okay, so sekarang ni soalan nak cari nilai T sama dengan berapa masa dekat bawah dan V final sama dengan berapa. Okay, boleh faham tak soalan tu? Jelas tak? Sebelum saya masuk kira-kira. Boleh? Boleh, boleh, boleh. Boleh? Boleh faham eh? Okay. So,
bila kita dah tahu apa yang diberi, okay, so kena guna rumus lah. Okay, so rumus ni bergantung kepada soalan lah, macam awak buat rectilinear juga eh. Okay, macam awak buat rectilinear, kita sama juga, kita kena pilih rumus. Okay, sekarang ni saya nak cari nilai T. Okay, yang kita ada adalah nilai V naught. Kita ada Y final, Y initial. Okay, so apa lagi yang ada? Masa tak tahu, masa kena cari. So kita kena pilih lah. Kena pilih rumus yang sesuai. Okay, so daripada gambar, daripada rumus, saya akan pilih rumus yang ketiga ni. Okay. Boleh tak kalau saya nak guna yang ketiga ni? Okay, nilai V naught kita ada, nilai T nak cari. Nilai G adalah 9.81 dan delta Y ni kita ada nilai tinggi je lah. Okay, boleh guna tak? Masa ada apa? Masa kita nak cari. Delta Y ni tinggi dah ada. Initial kita kosong. G adalah 9.81. Okay, so tinggal nilai T. Boleh dapat tak? Boleh, boleh. Okay, so saya salin balik rumus ni. Okay, so delta Y sama dengan V naught T tambah setengah GT kuasa 2. Okay, delta Y ni adalah Y final tolak Y initial sama dengan kosong eh. Sebab dia punya from rest. Okay, so bila from rest dia kosong lah. So tinggal setengah GT kuasa 2. So bila jatuh ke bawah, nilai G adalah negatif 9.81. So Y final kita kosong, ganti nilai Y initial 150 sama dengan setengah darab negatif 9.81 T kuasa 2. Okay, so bila awak ringkaskan, awak akan dapat negatif 150 darab 2 bagi negatif 9.81 T kuasa 2. So T berapa dapat? Cuba kira sikit. 150 darab 2 bahagi 9.81. So apa? Saya kira 30.5 8 1. Okay, so dapat 30.581. So bila T kuasa 2 pindah sebelah jadi apa? Punca kuasa. So T sama dengan punca 5.581. So awak akan dapat T sama dengan 5.5. 5.5 3 second. Okay, itu adalah nilai T. Okay, dapat tak? Boleh tak untuk nilai T? Kalau tengok example dalam dan nota tu ada solution tak dia bagi? Yang 9.50 kuasa 2 tu mana dapat? Apa dia? Ada yang tu yang 9.50 lepas tu ada 2 belakang tu. 2 tu datang dari ni, 2 ni. Saya pindahkan. 2 ni naik atas. Ni. Okey, 2 ni naik atas. Okey, kemudian 9.81 ni bahagilah. Okey. Puan, kalau darab 2 dulu boleh je kan puan? Baru bahagi. Boleh je, mana-mana. Okey. Okey, boleh. Okey, boleh. So sekarang ni dah dapat nilai T. Satu lagi dia nak nilai V. V final, V akhir. V velocity bila dia reach the ground. Okey, bila dia reach the ground. Okey, so nak guna rumus mana? Yang paling mudah lah. Yang nombor satu ni boleh guna. Okay, yang first ni kan. Follow yang ni je. Yang sebelah ada V naught. Kita dah ada nilai G. Kita dah ada nilai T. Okay, so saya gantikan nilai. Ni yang pertama. Yang kedua. V sama dengan V naught plus GT. So V naught macam biasa kosong boleh potong. G
negatif 9.81, darab masa 5.53 second. So V, V final kita akan dapat berapa dapat? 9.81 darab 5.53. Okay, so dapat 54.249 meter per second. Negatif puan. Kan? Puan. Ya. Yeah. Negatif. Puan, saya nak tanya puan. Yeah. Negatif kan? Dekat. Saya tulis dekat negatif tak? Puan. Ah, nota tu lain sikit solution dia. Yang S2 tu, S kuasa 2 tu apa puan? S kuasa 2? Hmm. Dalam nota tu ke? Ha. Meter per second. Kuasa 2. Bukan. Unit. Dia yang V sama dengan kosong sama dengan U tambah GT tu kan? Ha. Itu bila kita dah letakkan dia punya nilai, dia bagi situ kosong tambah 9.81 per S kuasa 2. Darab dengan 5.53. Unit je kan? 9.81. Dia salah tulis tu. Sepatutnya macam ni. Oh. Darab second. Second potong jadi meter per second. So 9.81 meter per second kuasa 2 kan? Dia tulis macam tu kan? Ya. Yeah. Potong lah. Awak buat macam ni. Nanti salah faham. Salah position. Biasalah menaik, bila menaik tu susah sikit bila melibatkan biraan ni. Puan, dengan yeah. yang first tadi tu, kalau yang bahagian sebelah dia tu, kalau kirakan sekali baru bagi dengan 150, macam tu boleh ke puan? Yang mana? Yang nombor satu ni tadi, satu roman ni? Satu per dua darab dengan 9.81 tu, lepas tu bahagikan dengan 150, boleh ke? Awak bahagi dulu 9.81 bagi 2, lepas tu bahagi 150. Dapat tak? Apa? Sama je. 9.81 awak bahagi. Bahagi. Sekejap saya tarik, saya tulis kat luar. Ini kan? So, awak buat 9.81, negatif 9.81 bahagi 2, T kuasa 2. Saya kira dapat apa? Sekejap pun. 9.81 bagi 2 dapat negatif 4.905. Okay, T kuasa 2. Sekarang ni pindahkan dia sebelah. Pindah. Bagi 150. Dapat apa? Okay, point. 1, dia 150 kan negatif 150 kan? Puan. Negatif. Puan. Ya. Puan. Sekejap saya jawab soalan kawan awak tu dulu. Sekejap okay. Kita ambil pinggiran ni sekejap. Dapat tak 30.581? Dapat kejap. Kan? Kejap. Kira. Tak dapat lah puan. Hai, saya dapat ni. Kejap. T2 tu kan puan? T kuasa 2 kan? Pindah sebelah pujuk kuasa lah. Dapat 30.8581. Sama lah. So maksudnya sama boleh juga. Awak bahagi dulu, bagi 2 dulu baru pindah pun boleh juga. Oh lepas yang 30.581 tu bahagi 2 lagi? Tapi yang ni belum punca kuasa. Nanti awak punca kuasa lah. Tak payah bagi dulu lah. Tadi dah bagi kan? Okay, tadi kita dah negatif 150. 9.81 bahagi 2. T kuasa 2. So awak dapat 150. Sama dengan negatif 4 point. Berapa tadi? 905. 905 T kuasa 2. Lepas tu pindahkan sebelah. So T kuasa 2 sama dengan negatif 150 bagi negatif 4.905. So bawa akan dapat T kuasa 2 sama dengan 30.581. Jadi ni sama je lah yang atas tu.
dengan yang baru punca kuasa pun. Ah, baru punca kuasa. Yang ni saya tak punca kuasa lagi. So kalau punca kuasa kena dapat jawapan yang samalah. 5.53 lah. Ah. Okey puan. Okey. Terima kasih baru faham. Okey. Ah, tadi siapa tadi soalan seterusnya? Ni puan. Ya. Dia kalau 1/2 kan, kalau lepas tanda sama dengan jadi 2/1 kan, macam darab. Sebab tu 1/0 darab 2. Ya. Kita pindahkan dia. Jadi 1/2 lepas tanda sama so dengan 2/1. Sekejap. Nak lagi terang, saya tarik dia keluarlah. Sekejap, tukar pen sekejap. Okay, so yang ni kalau tulisan panjang dia akan dapat negatif 150. Nampak tak? Kecil sangat. Okay, negatif 150 sama dengan negatif 9.81 bagi 2 T kuasa 2. So yang ni saya pindahkan yang 2 jadi darab kan? Ya. Yeah. Okay. Ya, 981 bawa ke bawah, pindah sebelah dia akan bahagi. Jadi bahagi. So rupanya akan jadi macam ni lah. Dia akan jadi macam tu. Okay. So 150 darab 2 sama dengan 9.81 T kuasa 2. So kalau saya pindahkan sebelah lagi dia akan dapat 150 darab 2 bagi negatif 9.81 T kuasa 2. Hmm. Boleh? Boleh. Okay. So ada soalan tak yang ni? Untuk cari V tu senang je kan? Puan. Ya. Yeah. Negatif 105 darab 2 dengan bagi negatif 9.81 tu dia sama je kan dengan 3, dia punya jawapan sama dengan 30.581 kan Puan? Sama. Boleh mana-mana kaedah atau boleh kaedah mana-mana tapi jawapan dia akan sama. Ini atau. Mana yang senang lah kan macam tu. So ikut yang awak mudah lah kalau awak rasa nak satu-satu pun boleh juga. Okay yang ni atau lah dua-dua ni boleh guna. Okay boleh guna mana-mana. Okay yang lain boleh? Boleh Puan. Jala boleh jala? Yalah. Boleh. Lagi satu nak tanya. Ya. Yeah. Yang T kuasa 2 30.581. Kalau nak punca kuasa tu nak cari T saja ke Puan? Nak cari T saja. Okey. Jawapan dia akan ada plus minus sebenarnya. So bila awak punca kuasa, hasil dia akan ada tambah tolak. Tapi masa tak ada reverse kan? Masa semua positif lah. Masa takkan ada yang negatif. Negatif. Masa tidak boleh diundur. Okay. So masa tidak boleh diundur. Sekarang sudah minggu ke 9. Lama lagi nak final. Lama lagi Puan. Tak lama dah. Sebulan je. Boleh tak? Lagi? Jadi kaedah dia sama je lah. So awak kena baca soalan dan apa ni lah. Baca soalan dan selesaikan lah macam tu je lah. Okay macam rectilinear. Tapi saya nak tunjuk lagi beberapa contoh. Final yang balik lah? Apa dia? Pernah balik lah. Kira ni final yang tahun ni. Tak tahu ni. Final online kan macam mana pun? Tak tahu. Tak ada kata putus. Dia buat orang final online. Online lah apa? Ada dekat you online je. Dekat you still semua online. Online lah. Macam slow pun. Puan. Okay. Dia macam saya lepas ke Puan? Kalau tak ada final lagi baik kan? Macam saya lepas ke Puan? Alhamdulillah. Okay so doa lah. Tak tahulah mana yang terbaik. Mantap Puan. Okay, so exercise ni nanti saya yang terbaik ialah jadi final. Dah. Okay, so yang seterusnya yang exercise ni saya akan tinggalkan kat awak. So awak kena buat lah. Cuma saya nak tambah contoh lain. Okay, so saya bagi satu example lain.
Okay, example. Okay, contohnya saya berada di atas bangunan. So, ada atas bangunan tinggi 20 meter. Okay, so saya banding. Okay, saya baling dengan B sama dengan. Okay, saya guna B not sama dengan 15 meter per second. Okay, tolong carikan T final sama dengan berapa dan T sama dengan berapa. Okay. Jawapan. Boleh tak? Sabar. Nah, itu je lah. Dia punya info. Apa itu? Maira boleh Maira? Maira ada tak? Hai. Boleh. Boleh cari, tolong carikan V final tu boleh tak? Okey, soalan ni sama je dengan yang soalan tadi. Okey. So cuma beza dia, dia bagi V not sama dengan 15 meter per second. Okey, kalau tadi awak boleh potong terus sebab kosong. Okey, untuk yang ni ada V not sama dengan 15 meter per second. Okey, so kemudian okey, kita ada Y final sama dengan kosong. Y initial adalah 20. Lagi apa lagi kita ada? So dia baling ke bawah. Graviti berapa? Graviti 9.81. Negatif ke positif? Negatif. Sebab ke bawah. Okay, so boleh jawab. Okay. Eh. Kira apa-apa? Saya tahu depan akhir. Ya, ya. Guna data Y dengan Wah, mic happen. Tak tahu mic happen. Okay, so data Y kat situ kita dapat kosong tolak 15T setengah, setengah perkembangan 1 T kuasa 2. Okay, bila dapat macam ni, macam mana awak nak selesaikan? Asal lah ni, tutup mic. Apa dia pun? Okay, kalau dapat pertama macam ni, macam mana awak nak selesaikan? Ni pun, 4.9 tu, aku masih lalu. Siapa yang mic? Tak jelas, tak jelas. Oi, tutup mic. Mic siapa ni? Oi, bising. Dah mute. Okay. So, bila macam ni macam nak buat? So, awak boleh tekan calculator kan? Yang ada kat sini sekarang ni, T ni ada kuasa 2. Ada T.
dia adalah A, B, C. Ingat tak? Macam ni lah, saya tak ingat lah. Dia selesai kan? Okay, kalau ada yang ingat, so T sama dengan negatif B tambah tolak punca kuasa B kuasa 2 tolak 4 AC bahagi 2A. Pernah tengok tak persamaan ni? Pernah. Lupa dah puan, lupa. So untuk bila dia ada kuasa 2 dan dia ada T, okay, awak kena guna persamaan ni lah. Ataupun lebih ringkas, awak boleh guna kalkulator kan? Tak tahulah. Yang EQM tu ke bang? Yang degree ke bang? Ya, EQM tu. Equation 1, unknown 2. Tadi dah jumpa dia jawapan puan. 4.905. B 15, C 20. Eh, bukan yang ni. Dapat unknown 2 puan. Unknown 2. Tak tahu yang mana, saya tak ingat. Degree unknown 2 kan puan? Ha? Degree unknown 2? Equation eh, equation. Equation. Degree 2. Degree 2. Degree 2. So A. Itu bukan formula ni. 05. B 5 lah, okay. Sebab dia 10. So dapatlah. Dapat 91.5 lebih sama. Sama eh, jawapan dia. Tersalah je. Kalau kira manual dapat apa, saya try. Sekejap. Negatif 15 tambah tolak. 15 kuasa 2 tolak 4. Dia adalah 4.905 C 20 2 darab 4.905. Dapat negatif 1.52. Okay, kejap. So ada kesilapan daripada atas tu. Kat depan ni dah tulis negatif kan? So ni negatif. So negatif kan? Yang mana, yang mana, yang mana? 9.81 tu negatif kan? Sebab dia jatuh bawah. So tertinggal. So sini negatif. Negatif. So 4.905 tu adalah? Negatif. Negatif. Hati yang bawah pun samalah juga kan tuan? Dua ruangan negatif. Sekejap, terima masuk dalam question. Sekejap puan. 4.905 15 15. Ni baru betul. So awak kira atau awak tekan kalkulator, awak akan dapat 4.065, betul tak? 4.061 pun. Bolehlah 4.06. Jangan lah. Cari je nak tekan pun. Layers atau negatif. Sekejap, negatif satu kan? Tapi negatif satu ni tak perlulah sebab dia second. Masa tak ada negatif. Macam mana nak tekan kalkulator? AQN degree 2. Tak nampak. Okay, so awak pergi dekat mode tu berapa kali? 1, 2, 3.
Satu, dua, tiga. Okay, okay. Dekat mood dua, tiga kali. Kemudian EQN satu. Equation satu. Tolak ke tepi. Sampai jumpa degree. Degree dua kan? Yeah. So dia tanya A. A kita berapa? Negatif 4.90. 5. B 15. C 20. So dapat negatif 1 ataupun 4.06. Tapi sebab master kita tak ada negatif, jadi kita ambil 4.06. 6. Ha, boleh? Boleh bang. Dah bang, kalau nak tekan kalkulator yang cara puan tunjuk ni. Waktu dah. Ah, ni cara mat ni. Yang mat ni awak kena kira satu. Selesaikan yang dalam kurung, dalam selesaikan yang dalam kurungan punca tu. Punca kuasa ni dulu. Selesaikan dalam punca kuasa ni dulu. Berapa dapat? Mula-mula dah harap kan puan. Dalam tu baru punca kan. Okey. So T sama dengan negatif 15 tambah tolak. Berapa dapat yang dalam tu? 617.4. Bagi 2. 617 kan? Dapat 617? 617.4. Okey. Negatif. So, punca kuasa? 34.62. Yang bawah tadi 2 darat 4.905 buat apa? 4.95 bawah tu negatif kan puan? Ah, negatif. Tinggal. Ah, darabkan dia dapat apa? Bahagi ya, yang atas 6. Bahagi bawah boleh negatif 62.936. Sekejap. Selesaikan ni dulu. 2 darat 4.905 dapat apa? Yeah. 981 betul? Yang 4.905 tu ada negatif kan puan? Haa, negatif, negatif. 9.81. Okay, so sekarang ni ni, selesaikan yang punca kuasa tu. Punca kuasa 6.617 tu dapat apa? Puan, macam mana dapat 617 pun? Saya tak dapat pun. 24.85. Ucuk kuasa 1.4. Dapat apa? 24.85. Betul. 24.85. Negatif 9.81. So yang ni awak kena saya. Negatif 15 tambah 24.85. Puan, saya bunyi jauh lah puan. Kenapa eh? Sekejap. So, sekejap eh. So, ni negatif 981. Dan lagi satu, negatif 15. Tolak. Cemat. Bahagi negatif 9.81. Haa, yang ni selesaikan satu-satu lah. Apa, tak dapat 617 tu? Haa, saya tak dapat lah puan. Sementara kira eh, kira yang saya Elias atau tu. Macam mana? Sekejap saya kira. Buat 4AC dulu, baru B kuasa 2 tu tolak. Haa, tolak kan? Selesaikan yang darab dulu kan? Okey. Ni darab dulu. Maksudnya, selesaikan yang darab dulu baru tolak dengan 15 macam tu? 15 kuasa 2. Kuasa 2. Baru dah tolak dengan 15 kuasa 2 macam tu? Ya, Zah. Kuasa 2 tolak dengan yang kau darab kat AC tu. Kejap. Alah, macam ajar matematik dah saya. Negatif. Kira kan yang negatif 15 tambah 24.85 tu? Negatif 15 tambah 24.85 bahagi 9.81. So dapat negatif 1, betul tak? Betul tak? Siapa yang dah kira? Betul puan, betul. Yang ni eh? Betul. Yang first, dapat negatif 1 kan?
betul. Dapat ya, 24 je puan. 4.06. 4.06? 6. Okey, itu sama sama. So dalam dalam exam boleh terus proceed kepada kalkulator lah, tak payah kira satu-satu lah. Lambat dia. Saya dapat 17.4. 4 poin? Siapa yang cakap ni? Puan, saya tak dapat 617.4 puan. Ya tu. 617.4 saya dapat 244 je puan. Ya, saya dapat 244.5 puan. Tu, kau tekan kalkulator tu. 4 darab tu negatif 4.90. Sudah jelah aku buat satu-satu tadi. Kau darab lagi 20. Cakap sabar sudah. So 15. Darab lagi 10. 225 kan? Ah. Ah. 4 darab 4 darab 492.4 pun. 905 darab 20. Ha. 92.4. 392.4. Negatif darab negatif positif kan? Oh. So tambah dapat apa? Tahu. Dapat 617.4. Oh. Oh. Wow. Negatif positif. Ha. Tengok dulu. Tinggal satu puan. Negatif, negatif positif. Oh, macam tu. Ha, so dalam final lah buat ni je lah. Buat guna kalkulator pun tak apa. Terus direct. Jangan kira satu lah. Lambat. Lambat dan takut salah. Okay, boleh? Macam tu. Boleh puan. Okay, lepas tu dia nak cari apa? V final kan? Ha, kira V final. V akhir dapat apa? Ya, ya, ya. V akhir nak guna rumus apa? Formula nombor satu. V final sama dengan GT. V final V naught plus GT kan? V akhir kita dapat berapa tadi? Oh, V akhir nak cari. Puan pun tak ingat dah. V naught 15. Tambah negatif 981 darab 4.06. So dapat apa? Negatif 24. 24.826. 828. Oh, okay. So akan dapat negatif 24. 28. 29. Tak kisahlah. Okay, meter per second. Okay, selesai. Okay. So yang ni, soalan ni kalau diberi, ni lah. Okay, dia release with, okay, contoh ayat dia. Release with velocity, contoh macam ni lah, 15 meter per second. Sama juga. Ayat dia macam awak baca rectilinear eh. Kalau ada dengan, kalau yang tadi tu from rest. Okay. Yang V not kosong dia adalah from from rest. Jadi baca soalan betul-betul. Betul. Okay. Contohnya exercise nombor satu ni kan. A particle is thrown from the top of a 100 meter building with a velocity. Okay. So ayat dia with a velocity. So 35... Poin 5 ni adalah V, V naught kan? Betul tak? Yep. Betul tak? Betul tak? Betul. Okay. So macam tu lah ayat dia. Okay. So satu lagi contoh. Saya nak bagi. Biasa case untuk free fall ni di rotate-rotate macam tu je. Okay. Saya nak bagi satu lagi contoh. Kalau from contohnya my from 20 alah oi dengan apa tu 20 meter per my Fikri 20 meter aduh lah. With
15 meter per second. Thrown upward from 20 meter with 15 meter per second. Ya. Velocity lah. Velocity. I'm a baby girl. Okay. So yang ni nak cari berapa tinggi height. Okay. Untuk soalan ni nak cari berapa height. Okay. Height. Tinggi adalah 9.81. Betul tertinggi. Kemudian nak cari velocity akhir. Velocity crash. Crash the ground. Lempar ke atas ya. Ah, so ini dilempar ke atas. Kemudian time lah. Berapa masa? Time taken. Dihumban dari ketinggian 20 meter. Time taken ni tak payahlah. Nanti awak carilah. Panjang sangat pula. Okay. Nanti buat sendirilah. Okay. So untuk yang ni dia baling ke atas. Dia baling ke atas baru jatuh ke bawah. So gambar rajah dia. Okay, gambar rajah. Tinggi 20 meter. Okay, tinggi 20. Diumban so, dari bawah. Kat sini. Dia baling ke atas dulu. So ada makhluk kat sini. Dia baling ball tu. Ada stiker. Naik atas dulu. Baru turun bawah. Okay, baru bola tu jatuh bawah. Oh, diumban. Okay. Diumban. Dia baling ke atas dulu. Thrown upward. Dia baling ke atas. Upward ke atas. Dengan hal laju. So kat sini. V naught. Sama dengan 15. Okay. So ini yang diberi. So dia suruh cari total high. Okay. Total high. Okay. Tinggi total. Kat sini bawah ni 20 kan. So berapa kat sini? Okay. Kemudian nak berapa velocity lah. V final lah. Okay. V final sama dengan berapa kat bawah tu? Oh. Okay. Faham soalan tu? Boleh? Faham. Kalau total height. Kita nak ambil velocity tu negatif ke positif? Gravity tu negatif ke positif pun? Kita kena tengok tu. Kejap. Pening sikit ni. Ini pening sikit. Saya nak buat. So awak rasa macam mana? Ambil rumus ni. Kut. Dia baling ke atas dan juga jatuh ke bawah. So kalau saya tinggalkan soalan ni untuk awak boleh selesai kan? Hah? InsyaAllah tapi kena bagi jawapan akhir lah. Calculation masih. Okay, so untuk kaedah yang ni, so bila dia berada pada maksimum height kan, berapa nilai hal laju dekat atas ni, dekat puncak ni? Okay, dekat puncak ni berapa dia punya hal laju? V maksimum. Kita nama dia sebagai V maksimum lah. Agak-agak berapa? 10. Okay. So bila dia naik ke atas, velocity awak akan ada positif kan? Yeah, puan. Okay. So kalau velocity tu, dia bertambah. Macam mana dia nak turun bawah? Ya, macam mana puan? Gravity dia lah puan. Gravity kan? So bila dia, masalahnya kalau hal laju dia makin bertambah, dia boleh turun bawah tak? Turunlah. Dia ke atas lah. Okay.
Sebab itulah yang sebelah sini, bila dia positif-positif, yang belah sini akan jadi negatif velocity kan? Negatif-negatif velocity kan? Yang ini positif-positif. Ha. Okay. So, bila dia sampai maksimum, hal laju maksimum, hal laju dia akan dapat kosong. Kosong. Okay. Bila hal laju kosong. Bila dah sampai puncak ke puan? Bila sampai puncak, hal laju dia kosong. Kalau hal laju dia tak kosong, dia akan terus naik ke atas. Kan? Sedap. Okay, so sekarang ni saya nak kira direct, okay, daripada initial. So untuk kes yang ni, kita boleh kira satu-satu boleh kira bahagian satu ataupun bahagian dua. Okay, macam awak buat rectilinear tu, boleh selesaikan sebelah-sebelah. Okay, so untuk kes yang ni, saya nak guna information yang nombor satu. So dekat satu, saya ada V initial adalah 15 dan V final, maksudnya bila yang akhir sekali dekat bahagian satu ni dia akan dapat kosong. Okay, so saya tulis kat tepi ni sekejap. Untuk satu, V initial adalah 15 meter per second positif. Okay, V final bila sampai puncak maksimum adalah kosong. Okay, apa lagi kita tahu? Dekat sini, tinggi dia, so ni akan jadi initial Y initial. So Y initial adalah kosong pula, 20 meter. So Y final, kat sini kita nak tahu berapa tapi tak tahu. So yang ni tak tahulah. Tak tahu. So apa lagi kita tahu? Kita ada nilai G kan? G adalah positif 9.81. Jadi daripada 1 ni, saya nak cari nilai high maximum. Okay, rumus apa yang saya boleh pakai? Yang tak ada T, yang tak ada masa. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So saya kat sini nak buat sedikit pembetulan berkaitan dengan example ni. Okay, terdapat sedikit kesalahan teknikal. Okay, biasalah bila live ni kadang-kadang kita sasul kan. Okay, so untuk pembetulan kat sini. Okay, sebenarnya bila walaupun kita baling dia ke atas, okay, so sifat graviti dia akan jatuh ke bawah. So bila graviti jatuh ke bawah, so tak kira lah benda tu nak naik ke atas tu ke bawah. Okay, so dekat sini kita punya gravity kenalah negatif 9.81. Okay, so pembetulan kat sini. Jadi kita punya tukar pen sikit. Okay, sarungan negatif 9.81. Walaupun dia ke atas tapi sifat dia nak ke bawah. Okay, jadi dekat sini dalam penyiraan ni ada kesilapan sikit lah. Okay, so 2 negatif 9.81. Okay, so saya padam balik. So dekat sini kita akan dapat. Okay, saya padam semua lah. Okay, padam balik. Ya, info lagi sama. So V0 masih lagi 15 meter per second. Okay. So macam mana dapat 15 meter per second ni? Guna balik. Inilah V0. Kemudian kita guna yang bahagian satu ni. Bahagian satu ni masih dia naik. So V mulaan kita adalah 15. V akhir, V maksimum kosong. Okay, kemudian tinggi, Y initial kita tinggi dia adalah 20. So tinggi 20, Y final tak tahu. Y final ni maksudnya dah masuk ketinggian semua. Jadi dekat sini bukan 8.65. Okay, so dia akan dapat terus total lah. Okay, terus total Y final dekat sini. So Y final sama dengan berapa? Okay,
So saya tukar balik kiraan. So, kita dapat 0.925 tambah 2.2 darab 9.81. Okey, tunjuk sikit. 2 darab 9.81 kemudian darab dengan YF, Y final. So kita akan dapat 19. Okey, bukan positif, negatif. Okey, negatif 19.62 Y final. Okey, tambah. Okey, yang ni kita akan 2 darab 9.81 kemudian darab dengan 20. Negatif darab negatif akan dapat positif. Jadi kita akan dapat tambah 392.4. Okey, 392.4 boleh tambah 225. So akan dapat 617.4 tolak 19.62 Y final kosong. Okey, pindah sebelah. So negatif 617.4 bahagi negatif 19.62. So awak akan dapat Y akhir, tinggi akhir kita akan dapat 31.47 meter. Jadi ia ni Y akhir akan dapat 31.47. Okey, yang ni dah total teruslah 31. Kemudian ini tak perlulah, kita tak perlu lagi tambah. Ini tak perlu, tidak perlu. Okey. Jadi so kat sini Y akhir kita adalah 31.47 meter. Okey. So boleh betulkan 31, sorry. Kita dapat 31.47. Okey, boleh tekan kalkulator. So, jawapan akhir akan dapat 2.9, 2 darab 9.81 darab 31.47. Okey, kena dapat 617.44. So punca kuasa angsa kena dapat 24.84 meter per second. Negatif sebab ke bawah. Okay. So itu saja kebetulan untuk jenis thrown upward. Okay, maksudnya walaupun dia dibanding ke atas. Okey, kat sini saya padam sikit. Okey, walaupun dibaling gerak ke atas tapi dia punya graviti masih lagi negatif lah. Okey, yang ni pun memang negatif lah. Negatif. Okey, sekian sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Exercise tu lah. Nombor 1 dan nombor 2. Okey, so yang nombor 1 tu dia release dengan hal laju. Okey, dia release saja. Dia baling. Saya lukis sikit lah. Dia baling. Dia atas bawah. So untuk yang nombor 2 tu kes yang tadilah. Dia baling ke atas. Dia baling ke atas baru jatuh bawah lah. Okey, berserta dengan soalan tutorial. Okey, soalan tutorial ni awak boleh ambil dalam soalan tutorial lah. Okey, soalan tutorial yang sama tapi yang ni yang nombor 5. So 1 2 3 4 tu dah buat minggu lepas. Okey, yang ni sambungan nombor 5. Okey, yang ni pun sama, dia naik ke atas. Okey, roket ni naik atas. Dia gerak ke atas baru dia turun bawah lah. Okey, so yang ni pun sama. Dia nak cari height dan juga. Okay, dalam final dia boleh keluar dua-dua eh. Dia boleh keluar rectilinear. Pernah keluar rectilinear keluar, free fall keluar. Apa lagi eh? Rectilinear keluar, free fall pun keluar. Jadi awak tak boleh nak
skip lah. Okay, tak boleh pilih salah satu lah sebab biasanya ada pernah dia keluar dua-dua. Puan, markah dia okay, macam mana? Markah dia. Sekejap eh. Saya ada soalan final sebenarnya. Bagi kat awak. Saya syadah nak bagi minggu depan kot soalan final ni. Soalan final. Sesi Jun. Wah, kena submit ke? Ah, kena submit. Kena submit eh? Submit. Macam biasalah. Dekat SIDOS. Sebelum hari Rabu pukul 11 lah. Okay, soalan ni biasanya soalan nombor 3 lah eh. Okay. So, soalan nombor 3 tu agak kejam lah biasanya. Dia memang tanya banyak benda lah. Saya pun rasa kejam. Kenapa dia kejam sangat? Okay. So, pernah keluar pada sesi Jun 2017. 2017. Define maksud 4 markah. Kemudian pernah keluar rotation, cara nak daripada angular kepada linear 5 markah. Kemudian dia masuk lagi free fall 10 markah. Dia masuk rectilinear 6 markah. So dia kejam lah semua benda dia masuk. Semua benda dia keluarkan. Jadi, SSI ni nak gambar juga ke? Ah, lukis lah. Orang tak lukis nanti tak tahu. Kena lukis. Okay. So, saya tinggalkan awak dengan soalan exercise 1-2 dan juga tutorial nombor 5. Tutorial nombor 5. Boleh? Macam susah sebut dia pun. Itulah. Sasul lah. Dahaga. Tutorial. Tutorial nombor 5. Boleh? So submit di SIDOS sebelum pukul 11 hari Rabu. Laban. Okay. Beres eh? Baik, Puan. Okay, so kalau tak ada apa-apa, kita berakhir di sini. So awak bolehlah buat apa-apa yang patut. Nak berehat ke, nak buat sambung buat latihan pun boleh. Okay? So okay, sekian sahaja untuk hari ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan bye-bye. Bye-bye. Okay, boleh left. Okay, saya nak stop recording. Send you to...